hantu atau makhluk-makhluk yang menakutkan. Ada yang kata ialah sebahagian daripada kepercayaan Islam, ianya adalah jin. Tapi aku pilih untuk percaya ia ada jawapan sains di belakangnya. Sebagai contoh, peripheral vision, di mana kita nampak di hujung mata kita ada seperti perkara manusia ataupun satu makhluk yang sedang berada di hujung mata. Dalam sains dipanggil peripheral vision dan ialah perkara normal. Kena tindih boleh dijawab dengan sleep paralysis. Penampakan muka-muka menyeramkan di sebalik pokok, di sebalik semak, boleh dijawab dengan pareidolia. Dan pernah viral seketika tentang cuka dan garam dan apa beberapa bahan lain dalam sebuah bekas, dan bila dia menjadi hitam, ada gangguan, ada benda yang menumpang dekat rumah kau. Benda tu sebenarnya dalam kimia tingkatan 4 ada jawab penghabluran atau crystallization. Paling menarik dalam buku ni, muka surat 49, cerita bertahan tu jerambang cahaya Santo Elmo sebenarnya. Dan di akhir perenggan dia kata, kita tidak mahu fakta-fakta saintifik sebegini menjadi batu penghalang kepada kepercayaan orang dulu-dulu. Dekat situ penulis sendiri dah menafikan bahawa hantu ni boleh dijawab dengan fakta saintifik. Terima kasih.